Berita terkini, Shah Alam, puluhan penyokong Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi berdoa tanda kesyukuran di luar Mahkamah Tinggi dan Mahkamah Rendah Shah Alam selepas mendapati berita beliau dilepas dan dibebaskan daripada 40 pertuduhan rasuah berkaitan visa luar negeri VLN pada Jumaat. Penyokong ahli parlimen Bangan Datu yang berada di luar mahkamah sejak pagi dilihat gembira dan berpelukan sesama sendiri selepas mendapat kabar tersebut. Bahkan ada juga beberapa penyokong dilihat menangis apabila keputusan itu sampai kepada pengetahuan mereka. Terdahulu, Astro Awani melaporkan bekas timbalan Perdana Menteri itu dilepas dan dibebaskan oleh Mahkamah Tinggi Shah Alam di sini atas 40 pertuduhan rasuah berhubung sistem VLN. Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Mohd Yazid Mustafa membuat keputusan itu selepas mendapati pihak pendakwaan gagal menimbulkan case prima facie bagi kesemua tuduhan terhadap Presiden UMNO itu di akhir pendakwaan. Setakat ini, penyokong masih berada di luar pagar menikmati ketibaan Ahmad Zahid dengan timbalan Presiden UMNO, Datuk Sri Muhammad Hasan, dilihat meninggalkan mahkamah kira-kira jam 11.45 pagi tadi. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Terima kasih semua.